Ramai kalangan habib dan tarekat mendakwa Rasulullah hadir dalam majlis mereka. Oh. Tapi semalam dua tempat, tarekat lima tempat. Dia hadir satu benda satu. Tuan-tuan. Subhanallah. Kita nak habak kat orang kata kita mimpi jumpa Nabi memalu. Tengok tak padan dengan diri kita. Kalau pun kita mimpi kan. Orang senang. Nabi mai majlis saya. Saya pun tak faham. Semua orang kata belajar sufi ni nak jadi tawaduk. Jadi jiwa apa? Merendah diri depan Allah. Tapi kadang-kadang tengok konon pergi belajar tarekat sufi. Tapi macam jadi macam tak tahu kamu ni. Tak usah buat dakwaan ni. Kalau semua orang boleh dakwa Nabi mai dalam majlis dia, Asy'ari Arkam dakwa dah. Asy'ari Arkam dakwa Nabi mai dalam majlis dia, dia siap rakam lagi. Kalau manusia dia benar buat dakwaan ni, rosak nama Nabi. Dulu ada satu orang, dia ceramah. Dia kata, saya rasa Rasulullah sedang hadir. Macam mana? Dia bau, bau kemian. Jin pun bau kemian. Jadi manusia, saya cerita tuan-tuan, Syekh Rejab man. Syekh Rejab kat Syria kan? Yang muka Tuhan lah. Tanya dia, ya Syekh Rejab ma ra'aita fi manam. Syekh Rejab, kau tengok apa dalam mimpi? Ra'aitullah azza wa jal. Aku tengok Allah dalam mimpi. Majlis besar. Syekh tanya, Syekh Rejab anak murid dah. Anak murid kau ni depan Allah, Allah, Allah. Tak kira, dengung. Kaifa wajhullah? Macam mana rupa Allah? Syekh tanya. Syekh kata, anak murid dia kata, ni di Syria. Wajhullah tamam misli wajhi Syekh. Muka Allah sebiji macam muka Tok Syekh. Anak murid kata apa? Allah, Allah. Tuan-tuan, Islam datang untuk bagi kita cerdik, bukan untuk bagi kita bodoh.